makmur tu dia. Oi, wait, kejap. Eh, aku dah buat bodoh kau buang kau. Aku dah kena kecam hitori tau. Makmur Raya. Itu adalah tema yang dibawakan oleh Idea Actis sempena Aidilfitri tahun ni. Tapi, kita biasa dengan perkataan makmur. Tapi berapa ramai di antara kita yang faham apakah maksud sebenar perkataan makmur itu sendiri? Jom kita tanya kawan-kawan nafas kita. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, ha, ya. Tanya, apa yang anda faham tentang makmur? Bagi saya, kemakmuran adalah kita lah dalam Malaysia ni berbilang kaum kan. Bagi saya, itulah kemakmuran dan keamanan serta perpaduan yang saya nampak lah. Itu bagi saya maksud makmur. Faham tak? Kalau tak faham, saya nak lukis. Okay, bagi saya ialah ketenangan. Makmur tu satu ketenangan. Lagi satu macam kesatuan macam tu lah. Makmur tu prosperity. Tapi bukan prosperity bagus. Dia makmur ni kemakmuran, kesenangan. Selepas keamanan, kita ada kesenangan. Tak kira budaya, agama, bangsa, kesepakatan, kemakmuran. Makmur tu melambangkan keharmonian dan kebersamaan kita sebagai rakyat Malaysia lah. Kalau kita tengok yang dalam video-video yang Raya ada aktif tu kan, bagaimana dia komunikasi dengan jiran-jiran sebelah dia. Semua orang pun makan kuih makmur tu. Sebab makmur tu kita boleh definisikan dalam bentuk kuih juga kan. So orang Cina pun makan, orang Melayu pun makan. So makna di situ macam berbilang kaum pun kita masih boleh sama-sama. Saya faham. Kuih makmur lah. Kuih makmur je. Makmur ni nampak ni satu tak cukup. Dia kena ramai-ramai. So jadilah makmur. Kemakmuran. Faham tak? Makmur tu kebersamaan, keeratan itulah antara kaum ke kan, macam tu. Pelbagai jawapan yang kita dapat daripada kawan-kawan Hafiz kita pada hari ini, betul ke jawapan mereka? Kalau kita rujuk kepada Dewan Bahasa dan Pustaka, makmur itu sendiri membawakan maksud serba cukup, tiada kekurangan daripada setiap sudut. Jadi kalau anda nak mendalami dengan lebih mendalam maksud makmur ini sempena hari raya ini, jangan lupa tonton filem pendek raya daripada Idea Aktif yang berjudul Pangsa Makmur di saluran YouTube Idea Aktif. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Ada kuih makmur tak? Makmur. Tak ada. Ini favorite aunty ni. Kalau Deepawali, aunty mesti kena ada makmur. Deepawali pun ada kuih makmur eh? Ada. Kita Cina pun suka. Makmur maksudnya prosperity. Oma. Ha, Pak Long ni mana ada bawa kuih.